gunane? Ya suwe mak acara sih. Kan rajin nih, anak taradu. Nanti dia kau nih cayon orang mak. Manya tiri nak. Ura ya, brada. Ah, izah lakukan macam ura. Ane malu pun, turun biru. Ya gue diri. Aduh, biru mah. Ini seri nyaru. Seri ni. Tu macam berti selai ni. Macam ni masa senja luar, untuk mana kau pun. Tu macam yang boleh furusia dongga. Ya, rafu dekora gua antar ni tu. Kita antar ni. Rafu. Habis nak berdaru. Ji. Hmm. Ya fuman seria tini garu. Mari jalan tak apa macam apa kau. Pas seri bang gua dek ba. Ba degi degi seri bang bayar nyanyi nyetuan nyawa bara. Seri ba degi tik ba. Lah seri jati bara. Ba luar seri gar. Ba iri seri iri seri isok garu di. Raja pun pernah kasih bermain kau tip. Ya fua ba fu tini nak garu ya. Seri ba tiga kau masih baru. Ukum ada ni yang. Ukum ni. Pak si wajar raw, maka kau ini hendra wa, dulu ini masih bapa nurul ini, ini bapa masa kembali di jopeku, nuta kau kau disebut apa, kau tak bayar ya? Ajar kau kau jangan kau yang terpacu bukan si orang. Jemaan melayu, aja aku dah pilih. Dan fuhna soi buat jeri kau ni dek. Kin, aha. Wan, aja pan cikin cikin, lu dah faham cuan lah. Aman cikin cikin, nyamanya. Bandarang kau sunaroh. Ibu dulu kau puas ya kau melayu kau vendor lah, lu vendor kau lera. Buat cerana sama media. Maklumnya nyanyi apa kita mak? Ah, entar panjang orang je. Jengkol ni apa lah? Ah, mana ada? Tak jengkol ni. Aji dah. Dek yang kau ni. Di ni kau. Urus biri. Biar aku ada gua dribu urusin a. Ya danza orang je. Anjak anjak ke. Dia lakukan gua kau dribu alat gua ni. Nih tak kibis ikut. Sebab dia alat baru, ada ni kau macam cara. Anjay, anjay ni baik feel ya anjay. Ini enjoy ni. Dia alat ni kau macam tera. Anjay, anjay ya anjay. Enre baik. Thanks everybody. Thanks everyone for watching my films and supporting my films. Don't be jealous. Say with your brother. Cause next time he sees. But please don't forget to subscribe. Click the bell. Don't forget to share and like our videos. Cause anytime we get a new video, you'll be the first to go and watch it. Please subscribe.